Sempena Hari Raya Aidilfitri, bayaran bantuan bulanan Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM bagi bulan Mei akan diawalkan. JKM menerusi satu kenyataan memaklumkan bayaran itu akan dikreditkan kepada penerima bantuan mulai 25 April hingga 30 April ini. Bayaran bantuan bulanan bagi bulan Jun pula akan dikreditkan pada tarikh asal iaitu antara 1 hingga 10 Jun. JKM berharap penerima bantuan bulanan memanfaatkan sebaiknya. Yeah.